إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون فإن أصدق الحديث كتاب الله Wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharral umuri muhdatsatuha wa kullu muhdathatin bid bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar ma'asyiral muslimin usikum wa nafsi bi taqwallahi faqad faza al muttaqun sungguhnya ramadan telah sampai pada penghujungnya Ramadan adalah hari-hari yang cuma sebentar kata Allah Subhanahu wa taala ayyaman ma'dudat hari-hari yang berbilang tidak terasa 2/3 Ramadan telah lewat sampailah kita pada puncak bulan Ramadan yaitu sepertiga yang terakhir dan dia adalah waktu-waktu yang terbaik Allah Subhanahu wa taala berfirman walayalin ashar demi 10 malam maksudnya di antara para, para, ahli tafsir mengatakan, yaitu Allah bersumpah dengan demi sepuluh malam terakhir bulan Ramadhan. Tidaklah Allah bersumpah kecuali malam-malam tersebut adalah malam-malam yang agung. Nabi SAW pernah bersabda, Hada syahraqat hadarakum. Sungguhnya bulan Ramadhan telah hadir kepada kalian. Fihi laylatun khairu min alfi syahr. Sungguh pada bulan tersebut ada satu malam yang lebih baik daripada seribu bulan. Faman hurimaha faqad hurimal khairu kulluhu Siapa yang terhalangi dari beribadah di malam tersebut sungguh dia terha telah terhalangi dari seluruh kebaikan wala yuhramuha illa mahrum dan tidak ada ada yang terhalangi dari beribadah di lailatul qadar kecuali orang yang benar-benar merugi orang yang benar-benar terhalangi dari kebaikan Sungguhnya malam lailatul qadar adalah malam yang terbaik sepanjang tahun oleh karenanya Allah Subhanahu wa taala menurunkan satu surat khusus tentang Lailatul Qadar yaitu surat Al-Qadar. Allah berfirman inna anzalnahu fi lailatul qadar. Sungguhnya kami telah menurunkan Al-Qur'an di malam Lailatul Qadar. Dinamakan Lailatul Qadar kembali kepada tiga makna. Makna yang pertama Al-Qadar artinya adalah asyraf kemuliaan. Lailatul Qadar ai lailatun dzatu syaraf. Malam yang penuh dengan kemuliaan, Kenapa mulia? Di antaranya Lailatul Qadri khairu min alfi syahr. Bahwasanya Lailatul Qadar lebih baik daripada seribu bulan. Siapa yang beribadah di malam tersebut dengan ibadah yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala, maka dia telah beribadah lebih baik daripada beribadah selama seribu bulan tanpa Lailatul Qadar. ini kesempatan baik kita yang beriman akan hari akhirat, yang beriman akan hari pembalasan, kesempatan bagi kita untuk beramal soleh di malam tersebut dengan amalan yang terbaik. Karena kita telah menghemat ya, umur yang sangat banyak. Siapa yang beribadah di malam tersebut, seakan-akan dia beribadah selama 83 tahun lebih. Kemudian yang kedua, Laylatul Qadar. Maknanya adalah, Al maknanya adalah takdir. Kenapa? Karena pada malam tersebut Allah menurunkan At-Takdir Al As-Sanawi, takdir As tahunan. Allah menetapkan apa yang akan terjadi selama setahun sampai Lailatul Qadar tahun berikutnya. Inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna mundhirin fiha yufraq kullu amrin hakim. Kami turunkan Al-Qur'an pada malam yang penuh keberkahan. Sungguhnya kami memberi peringatan pada malam tersebut ditetapkan perkara-perkara yang bijak. Oleh karenanya Allah memilih malam tersebut untuk menurunkan takdir tahunan karena malam tersebut adalah malam yang termulia. Demikian juga di antara makna al-Qadar adalah sempit. Ya, sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, "Faman kudira 'alai rizquhu falyunfiq mimma atahullah." Barang siapa yang kudira 'alai rizquhu, yang disempitkan rezekinya, maka hendaknya dia berinfak sesuai dengan kemampuannya. Jadi al-Qadar maknanya adalah sempit. Dan kenapa? Lailatul Qadar dinamakan dengan Lailatul Qadar malam yang sempit kata para ulama karena pada malam tersebut malaikat turun dengan jumlah yang sangat banyak tanazzalul malaikatu waruhu fiha turunlah malaikat bahkan malaikat Jibril juga ikut turun di malam tersebut sehingga memenuhi bumi ini salamun hiya hatta matla'il fajar malaikat turun bukan untuk membawa azab tetapi untuk membawa keselamatan sebagian ulama mengatakan malaikat mengucapkan salam kepada orang-orang beribadah di malam tersebut. Maka hendaknya para malaikat bertemu dengan kita dalam kondisi kita sedang beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala dalam kondisi yang terbaik beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Karenanya malam inilah yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala untuk diturunkannya Al-Qur'an. Karena Al-Qur'an adalah kalamullah Allah turunkan terkait dengan semua yang terbaik. Allah turunkan kepada Rasul yang terbaik, Ashraful Mursalin, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah turunkan melalui malaikat yang terbaik, Sayyidul Malaikah, pimpinan para malaikat, yaitu malaikat Jibril alaihi salam. Allah turunkan di kota yang terbaik, Ahabul Ardi ilallah, kota Mekah, kota yang paling dicintai oleh Allah subhanahu wa taala. Dan Allah turunkan di bulan yang terbaik, Sayyidul Syuhur. Allah turunkan di bulan Ramadhan. Dan Allah turunkan di malam yang terbaik, yaitu malam Lailatul Qadar. Oleh kerana siapa yang perhatian terhadap Al-Quran, maka dia menjadi orang yang terbaik. Khairukum man ta'allam Al-Quran wa'allamah. Sebaik-baik kalian adalah yang belajar Al-Quran dan mengajarkannya. Inilah ya, sepuluh malam yang terbaik yang merupakan penghujung bulan Ramadhan yang Nabi SAW bersungguh-sungguh pada hari-hari tersebut. Aisyah radhiyallahu taala anha berkata, Kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yajtahidu fil ashril awakhir ma la yajtahidu fi ghairihi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersungguh-sungguh beribadah di 10 hari terakhir bulan Ramadan tidak sebagaimana di hari-hari yang lain. Lebih bersungguh-sungguh daripada hari-hari sebelumnya. Aisyah radhiyallahu taala anha juga berkata, kana Nabi sallallahu alaihi wasallam idza dakhala al-ashr shadda mi'zarahu wa ayqadha ahlihi wa ahya laylahu adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam jika telah masuk 10 hari terakhir maka Rasulullah Wasallam syadda mi'zarahu itu Rasulullah sallam kencangkan sarungnya artinya Rasulullah sallam tidak menggauli istri-istrinya artinya di 20 hari sebelumnya Rasulullah sallam masih menggauli istri-istrinya namun ketika 10 hari terakhir Rasulullah sallam tinggalkan kelezatan duniaan tersebut beliau tidak menggauli istri-istrinya wa aiqadha ahlahu bahkan Rasulullah sallam bangunkan istri-istrinya untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala wa ahya laylahu dan Rasulullah SAW menghidupkan malam malam sepuluh hari terakhir dalam rangka untuk mencari Lailatul Qadar. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala memberikan taufik kepada kita untuk bisa bersemangat dalam beribadah di sepuluh malam hari terakhir bulan Ramadhan tahun ini. Aku lo kauli hada sakfirullahi walakum walisalul muslimin min kulli dzamin wa khatiyah fastaqfiru innahu huwal ghafurur rahim الحمد لله على إحسانه الشكر له على توفيقه وامتنانه أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله دائر رضوانه اللهم صل عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه معاشر المسلمين دي أنترى Ibadah yang bisa dilakukan di 10 hari terakhir bulan Ramadhan tentunya yang terbaik adalah i'tikaf. I'tikaf yaitu berdiam di masjid dalam rangka beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala ya yang hakikat i'tikaf sebagaimana perkataan Ibnu Rajab Al-Hambali qatul alaik anil khalaiq wa bi khidmatil khaliq memutuskan segala hubungan dengan makhluk dan connecting bersambung dengan Allah Subhanahu wa taala setahun penuh kita berinteraksi dengan makhluk maka sepuluh hari terakhir ini fokuskanlah untuk berinteraksi kepada al khaliq pencipta kita, pemberi rezeki kita, yang mematikan kita setelah menghidupkan kita, mematikan kita kemudian akan membangkitkan kita kembali. Maka hendaknya kita bisa memfokuskan diri untuk benar-benar berconnecting dengan Allah Subhanahu wa taala. Tinggalkanlah segala urusan dunia sebisa mungkin. Ya. Tinggalkanlah connecting dengan dunia maya sebisa mungkin agar kita bisa fokus beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang mampu untuk iktikaf 10 hari full, maka itu yang terbaik. Jika tidak mampu maka hari-hari yang dia mampui terutama iktikaf di malam-malam ganjil. Ya, jika dia tidak mampu maka dia berusaha sebanyak waktu di masjid sebisa mungkin, 5 jam, 4 jam, 6 jam, semaksimal mungkin sebagaimana Pendapat sebagian ulama membolehkan ya, iktikaf meskipun hanya beberapa jam. Kemudian di antara amalan yang sangat mulia di 10 hari terakhir adalah membaca Al-Qur'an. Membaca Al-Qur'an. Al-Qur'an sebagaimana kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Iqra'ul Qur'an fa innahu yati yawmal qiyamah syafi'an li ashabihi." Bacalah Al-Qur'an. Sungguhnya Al-Quran akan datang pada hari kiamat memberi syafaat bagi pembacanya. Al-Quran memberi syafaat bagi pembacanya. Ya. Sebagian orang berharap syafaat orang lain. Al-Quran datang, amalnya sendiri memberi syafaat kepadanya. Dalam hadis yang lain kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, Asyam wal Quran yashfaani, yaum al kiamah. Sungguhnya puasa dan Al-Quran memberi syafaat bagi hamba pada hari kiamat kelak. Yaqulu siyam puasa berkata Ya Rabbi manatuhu ta'am wa syahwat bin nahar Pak Syafiq fi puasa berkata kepada Allah ya Allah aku telah mencegah orang ini dari makanan dari syahwatnya di siang hari berilah izin kepada aku untuk beri syafaat kepada orang ini wa Al quran al quran berkata ya rabbi mana tuhu minan naum bil lail ya Allah aku telah mencegah orang ini dari tidur di malam hari Fasyafik nivih berilah syafaat kesempatan bagiku untuk beri syafaat kepada orang ini. Fayushfaan maka Alquran dan puasa pun beri syafaat kepada sang hamba. Kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, Alquranu hujatun labtau aleik. Alquran akan membela mu atau menjadi bumurang bagimu jika seorang baca dan mengamalkannya akan dibela oleh Alquran, dibela di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala di hari-hari di saat kita butuh pembelaan. Al-Quran datang membela orang yang membacanya. Akan tapi yang perlu diingat ma'asyiral muslimin bukan berarti ketika kita dianjurkan baca Al-Quran lantas kita membaca tanpa adab baca dengan tanpa mentadaburi ini adalah kesalahan hanya ingin target yang penting khatam berkali-kali yang penting lebih penting daripada itu adalah bagaimana mentadaburi Al-Quran Karena ayat-ayat dalam Al-Quran mengingatkan kita untuk mentadaburi Al-Quran. Lihat dabbaru ayatih. Agar mereka bisa mentadaburi ayat-ayat Allah. Apalah ayat Al-Quran? Apakah mereka tidak mentadaburi Al-Quran? Kata Fudail bin Iyad. Inna ma'unzil Al-Quran liyumala bih. Fattakhadhan amala. Al-Quran diturunkan untuk diamalkan. Namun sebagian orang menjadikan membatasi pengamalan Al-Quran hanya sekedar membacanya. Hanya sekedar tajwidnya. Ini salah. Al-Quran dibaca untuk ditadaburi, kemudian untuk diamalkan. Oleh karenanya, hal ini telah diperingatkan oleh para salaf. Orang yang baca Al-Quran dengan cepat-cepat, tanpa mentadaburi, seperti diperingatkan oleh Ibnu Mas'ud radhiyallahu taala anhu. Yang Nabi SAW pernah berbicara tentang Ibnu Mas'ud. Kata Nabi SAW, Man, ka, man ahabba an yakra' al-Quran ghabban tariyan kama unzil fal yakra' bi ki'ara'ati ibnu ummi abdin. Siapa yang ingin baca Al-Quran seperti segar baru diturunkan dari Allah Subhanahu Wa Taala maka bacalah seperti bacaan Ibnu Mas'ud radhiyallahu taala anhu. Bahkan Nabi saw pernah meminta Ibnu Mas'ud untuk baca Al-Quran di hadapan Nabi saw hingga Nabi pun menangis. Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu memperingatkan adab dalam baca Al-Quran kata beliau la tamthuruhu nathar ramal wala tahudhuhu kahadhi sya'r Janganlah membaca Al-Quran seperti menaburkan pasir. Dan janganlah baca Al-Quran cepat seperti membaca syair. Akan tapi kata beliau, Kifu inda aja'ibihi wa harriku fihi al-kulub. Tapi berhentilah pada keajaiban-keajaiban Al-Quran. Gerakkan hati anda ketika anda sedang baca Al-Quran. Walayakun hammu ahadikum akhirah surah. Janganlah cita-cita kalian atau keinginan kalian yang penting sampai pada penghujung surat. Jangan. Tapi bacalah dengan perlahan. Itu yang lebih Allah sukai. Allah tidak tidak lebih menyukai orang berhatam Quran berkali-kali tanpa mentadaburi. Tapi Allah inginkan seorang ketika baca Al-Quran, imannya bertambah. Imannya bertambah. Hatinya tergerak untuk mengingat akhirat. Bacaan yang mempengaruhi akhlaknya. Bacaan yang mempengaruhi imannya. Itu yang diinginkan. Karena Ibnul Al-Qayyim rahimahullah berkata, Kira'atu ayatin wahidatin bitadaburin wa ta'akulin khairun min khutmah. Baca satu ayat dengan tadabur, dengan memahami lebih baik daripada khatam Quran tanpa tadabbur. Ketika ada seorang baca Al-Quran dengan cepat ditegur oleh Ibnu Mas'ud. Ibnu Mas'ud berkata, Hadzan ke hadzir syair, in aqwaman yakra'una Al-Quran la yujawizu taruqiyahum. Apakah engkau baca dengan cepat seperti baca syair? Sungguhnya ada suatu kaum yang mereka baca Quran dan Quran tidak masuk ke dalam hati hati mereka. Ya. Maka di antara adab baca Al-Quran, seorang baca Al-Quran dengan tenang. Yang tahu bahasa Arab, baca dengan tenang. Yang tidak tahu bahasa Arab, silakan buka terjemah. Nikmati Al-Quran tersebut. Gerakan hati. Renungkan ayat-ayat. Jika sampai pada ayat-ayat rahmat, berhenti berdoa kepada Allah. Agar dimudahkan masuk surga. Agar mendapatkan rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Jika dia berhenti pada ayat-ayat azab, dia berhenti kemudian meminta perlindungan kepada Allah Subhanahu wa taala. Jangan lupa sebelum baca Al-Qur'an untuk berta'awudz ya. Faiza qara'tal Qur'an fa'staeid billah. Jika baca Al-Qur'an maka berta'awudzlah minta perlindungan kepada Allah dari syaitan. Ini menunjukkan bahwasanya ada syaitan yang menggoda kita tatkala kita baca Al-Qur'an. Dibuatlah ngantuk, dibuatlah pikiran ke mana-mana, tidak tadabbur, tidak fokus. Maka seorang sebelum baca Quran jangan lupa berta'awudz minta perlindungan kepada Allah dari godaan syaitan. Jika dia baca Al-Quran, kemudian dia menguap, jangan lanjutkan bacaannya. Berhenti sebentar, selesaikan uapnya, baru kemudian dia baca Al-Quran. Jika dia baca Al-Quran, ternyata Qadarullah, dia buang angin, maka berhenti. Buang angin terlebih dahulu, selesaikan hajatnya, baru kemudian dilanjutkan baca Al-Quran. Dan lebih baik dia berwudu kembali, kemudian baca Al-Quran. Jika dia baca Al-Quran, ada yang ajak ngomong. Jangan dihentikan bacaannya. Ibnu Ibn Umar radhiyallahu taala anhuma jika baca Al-Qur'an beliau tidak berbicara sampai selesai ayat yang dia baca atau surat yang dia baca. Nah ini fitnah yang menimpa kita karena tersibukan dengan HP. Betapa sering kita baca Al-Qur'an kemudian kita hentikan di tengah jalan. Kenapa ada SMS masuk, ada WA masuk, ada telepon berbunyi dan sering kita lakukan. Kita kurang beradab kepada Al-Qur'an ketika membacanya. Hendaknya kita fokus kita baca, Bukan Al-Quran kita baca hanya sekedar sebagai sambilan. Tapi kita fokus. Omongan orang, omongan manusia yang sambilan. Ya. Ketika ada omongan masuk, maka kita tunda. Kita lebih mengutamakan firman Allah Subhanahu Wa Taala. Yang terakhir ketika kita baca Al-Quran. Sebagaimana penjelasan Ibnul Qayyim rahimahullah ta'ala dalam kitabnya Al-Fawaid. Hadirkan bahwasanya seakan-akan Allah sedang berbicara dengan kita. Ya, bacalah seakan-akan Allah sedang berbicara dengan kita. Bukankah ini firman-firman Tuhan kita yang menciptakan kita? Bukankah Allah menurunkan Al-Qur'an untuk kebahagiaan kita? Maka seorang berusaha baca Al-Qur'an seakan-akan dia sedang berbicara dengan Rabbul Alamin. ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال <سؤال> ابراهيم انك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى ال <سؤال> محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم الاموات انك سميع قريب مجيب دعوات ويا قاضي الحاجات اللهم امن في اوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم أكرمنا بقيام ليلة القدر اللهم أكرمنا بقيام ليلة القدر وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين وأقيم الصلاة الله أكبر الله أكبر اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمد رسول الله حي على الصلاه حي على الفلاح قد قامت الصلاه قد قامت الصلاه الله اكبر الله اكبر لا إله إلا الله. استوى تريلو. يُرْسَكَنْ اللَّهُ أَكْبَرُ. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين يا بني ادم قد انزلنا عليكم لباسا يواري سواتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير ذلك من ايات الله لعلهم يذكرون يا بني ادم لا يفتننكم الشيطان كما اخرج ابويكم من الجنه الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون وإذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا عليها آباءنا وجدنا عليها آباءنا والله أمرنا بها قل إن الله لا يأمر بال الفحشاء اتقولون على الله ما لا تعلمون كل امر ربي بالقسط واقيموا وجوهكم عند كل مسجد ودعوه مخلصين له الدين كما بداكم تعودون فريقا هدى وفريقا حق عليهم الضلاله انهم اتخذوا الشياطين اولياء من دون الله ويحسبون انهم مهتدون الله اكبر سمي الله لمن حمده الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وان تقولوا على الله ما لا تعلمون ولكل امه اجل فاذا جاء اجلهم لا يستاخرون ساعه ولا يستقدمون الله اكبر سم الله لمن حمده. الله اكبر. الله اكبر. الله اكبر. الله اكبر نهبيا. السلام عليكم ورحمه الله. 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 الله السلام عليكم ورحمه الله استغفر الله استغفر الله استغفر السلام السلام لا اله الا الله